warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-puan? Di mana hari ini kita ada segmen CMN Talk Show, tuan-puan. Di sebelah kanan saya ada dua orang tetamu hebat, tuan-puan. Tuan-puan boleh dengar ke suara saya hari ini? Takut kita dah mula. Kalau yang dah join, terima kasih. Ada beberapa orang yang dah join. Kongsikan senyuman anda. Boleh kenalkan diri, di mana mungkin tuan-puan merupakan seorang guru, usahawan tuition, guru tuition. Mungkin kita boleh berkenalan-kenalan, dan mungkin tuan-puan ada pendapat, soalan atau komen, silakan jangan segan-segan. InsyaAllah kita akan kongsi ilmu kita bersama. Tuan-puan, hari ini tajuk yang menarik, tukar smartphone menjadi kelas tuition. Jadi tuan-puan, kalau kita bercakap tentang smartphone, benda ni menjadi satu benda kemestian, betul tak? Kepada generasi kita pada masa kini. Dan bersama dengan kita di sebelah kanan saya, berbaju merah, dengan senyuman yang menawan, calon kita. Okey, siapa tak kenal, Cikgu Azman Muhammad Noor merupakan CEO Pusat Tuition Alpha. Beliau berasal daripada Kuala Terengganu. Apa khabar cikgu? Sebab sihat, alhamdulillah. Ini tetamu kita ya, tuan-puan, dan di sebelah hujung sana ada Director of Education CMN Consultant, Coach Muhammad Nur Muhammad Tahir. Siapa tak kenal, betul tak? Coach, apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Lama tak jumpa. Mana tinggi tu? CEO ke Director tinggi? Okay. So, tuan-puan, CEO Chief Education Officer. Okay, Director lagi tinggi lah. CEO lagi tinggi. Okey, tuan-puan, hari ini kita bincang pun santai je, tuan-puan. Jadi jangan segan untuk kongsikan diri. Terima kasih kepada Puan Nur Siah kerana join. Kalau Mama ada soalan, silakan. So, bolehkah kita mulakan dengan video terlebih dahulu? Tuan-puan, video yang berkaitan dengan tajuk hari ini. So, insyaAllah sama-sama kita saksikan. Inilah tuan-puan, kita dah menyaksikan satu video. Saya kira dia agak menarik, betul cikgu? Betul. Dan coach, mungkin cikgu nak kupas sikit tentang video yang saya kira kita dah ke masa hadapan. Kita nampak dari segi pembelajaran, dia bermula daripada pagi, cara dia memilih pakaian. Kalau kita sentuh dari segi perubatan, cara pembedahan itu sendiri, cara kita dapat information, kreativiti yang ditunjukkan oleh seorang guru tentang satu pembelajaran yang kita perasan dari berdasarkan video tentang cantuman warna. So cikgu, boleh kupas sikit, adakah kita ke Malaysia ke arah pembelajaran futuristik seperti ini? Oh, okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya perkenalkan diri saya lah. Silakan. Saya Muhammad Nur. So dikenali sebagai Cikgu Azamal lah. Semua dah kenal aku. Yang kenal sekarang ni dekat Korea je. Kat Malaysia pun kenal Korea. Kat Running Man kan. Itu pentingnya virtual. Boleh sampai Korea dulu. Malaysia boleh sampai. Saya dah biasa dah keluar TV kat Korea kan. Kat Malaysia pun first time keluar TV. Bulan tu ada back. Okey, so pada pandangan saya lah ni, pandangan pribadi lah kan. So apa yang kita lihat bahawa teknologi ni memang kita tak boleh nak stop lah. So dia akan wujud, mungkin berbeza sikit daripada virtual yang berada dekat tuition dan virtual dekat sekolah. Sebenarnya tanpa pengetahuan kita dekat Terengganu pada 2011 kan, memang virtual dah ada dibuat kan. 2011 lagi dah ada dah pun. Di setengah-setengah sekolah yang mereka pilih kan. So pada masa tu Menteri Terengganu lah yang memilih sekolah tersebut dan membuatnya. So itu adalah pioneer project dia lah. Jadi maksudnya kita memang ke arah ke sana lah, sebab diorang pun dah ke arah sana kan. Cuma hari ni kita mungkin lebih kepada konsep untuk bertuition lah, sebab kita industri tuition. Tapi kalau kat sekolah tu saya rasa memang akan ada. Okay. Saya cerita sedikit macam mana perkembangan teknologi. Silakan. Okay. So kalau nak cerita zaman dulu kita menggunakan buku teks. Sekarang dah ada daripada telefon yang berat sampai ke nipis sampai ke smartphone sendiri. Kita datang tak ada telefon lagi lah. Okey. Cakap dengan suara je. Okey. So apa ni pengetahuan kita lah ni. Umumnya bahawa teknologi ni berkembang pada Perang Dunia Kedua. Masa Perang Dunia Kedua tu kan dia ada satu masalah di mana dia nak bom, dia nak seranglah lawan dia Jerman kan. Jadi dia mencipta satu komputer di mana komputer tu boleh mengarahkan peluru pandu. Itu yang asal je lah. Coding dia kan, coding yang asal dia. Itu generasi pertama. Lepas tu mereka dari situlah dia akan develop negara Inggris, Amerika pun dia akan serang balik dan so on. Lepas tu wujudnya generasi kedua. Generasi kedua tu komputer baru digunakan untuk dalam bisnes, dalam akuntansi dan sebagainya, dan juga dalam pendidikan. Jadi pada mulanya kita gunakan dari segi dari sudut peperangan. Tapi dah mula masuk sudut industri, bisnes, pendidikan. Betul. Okey. Dalam pendidikan juga sebenarnya dia bukan masuk untuk video terus, dia masuk untuk cikgu buat type modul menggunakan komputer, betul. Sebenarnya teknologi itu dah digunakan oleh guru dulu sebelum pelajar. Okey. Kerana tiba masanya memang pelajar juga nak digunakan. Mungkin akan datang table yang kita tengok sekarang ni pun mungkin tak macam sekarang lah. Table mungkin gelas kan. Mungkin gelas je, datang tak payah buku, datang tak payah boleh gerak-gerakkan je kan, boleh share macam tu je kan. Kat rumah saya ada. Okey. Boleh pinjam. Tu berlakon lah. Tak mampu lagi. Ada saya menjawab soalan tu ya? Ya, betul. So coach rasa pengalaman duduk di UK, kita pun sedia maklum coach Muhammad Noor menetap di UK untuk beberapa tahun, dan bila dia balik ke sini kita boleh nampak perbezaan dari segi kita punya pembelajaran di Malaysia sendiri dan di UK. So apa yang coach nak bawakan? Pembaharuan ke? Okay, so sekali kita ada declaration lah, kita kena declare. So kita tak boleh berubah negara. Kalau nak berubah negara kita kena masuk politik. Musim panas tapi kita bukanlah nak berpolitik hari ini. So terima kasih kepada Tuan Moderator, Tuan Nisa. So jadi saya kongsikan tadi Cikgu Azman ada ceritakan bagaimana teknologi itu bermula. Dan saya tambah sikit, hari itu saya dikongsikan tentang bagaimana Steve Jobs. Okay? Steve Jobs mungkin ramai pernah dengar produk Apple, kan? Pernah guna iPhone ke Macbook ke dan sebagainya. Okay? So jadi Steve Jobs ni dia adalah antara founder juga yang memperkenalkan home computer. So pada masa tu Mac dia belum keluar lagi Macbook dan sebagainya, tapi dia punya antara nama tu ada Mac lah. Okay? So dia adalah antara pelopor utama lah dalam home computer ni. Dan saya nak kongsikan di UK sendiri, hari tu saya berpeluang join Big Bang Fair. Okay, so dia berkaitan dengan STEM, Science, Technology, Engineering and Maths, which is sekarang ni tengah hot juga di Malaysia. Dan saya join juga di STEM ni, which is quite good. Sebenarnya di Malaysia pun sebenarnya sangat bagus, sedang mempromosikan tentang STEM tu sendiri, di mana berkaitan dengan inovasi. STEM National Movement ni yang terdiri daripada grup daripada yang dibina oleh CMN Consultant bekerjasama dengan industri, okay, untuk mempromosikan STEM ni di sekolah maupun di luar sekolah. So ini merupakan satu usaha yang bagus, betul. Dan saya nak kongsikan di Big Bang Fair tu sendiri, bila saya pergi saya bawa anak saya. Sangat bagus lah, sebab anak-anak memang sudah biasakan dengan coding dan teknologi seperti augmented reality kan, yang mana kalau biasa tuan-tuan pernah tengok scan ke gambar tu lepas tu keluar. So itu pun dah biasa, maksudnya virtual reality. So sebelum mungkin ada juga digunakan dalam game, betul kan, kadang kita nampak dalam movie ada coding kan, betul. Tapi kali ini bagaimana benda tu sebenarnya kalau dibawa dalam pendidikan sangat bagus, sangat mudah, kesan yang sangat bagus. Di disebabkan itu hari ini kita nak bahas topik ni dengan lebih dalam. Kita bawakan tetapi jemputan kita lah. Okay? Ya, dalam. So insyaAllah cikgu petani pun ya. Rahsia lah. Oh, rahsia eh? Petani pun rahsia kan? Petani pun kita tak bangga siapa tu. Kita nampak ya tuan-puan, kita ada, kita nampak perubahan dan transformasi teknologi itu sendiri. So sekarang di Malaysia kita diberitahu tentang STEM. Kadang kita baru dikenalkan di mana di luar negara dah lama rasanya, betul tak STEM ni? Dan dia dimulakan di US. Okey, sebenarnya kalau ikut sejarah, saya tambah sikit, STEM ni dimulakan di US ketika mana? Pada ketika itu pelajar-pelajar yang mengambil jurusan sains makin berkurang. Okey. So that's why STEM telah dimulakan di Malaysia sebab pelajar yang mengambil jurusan sains mula berkurang. Okey. So faktor-faktor tu boleh dikaji lah kan. Hari ni orang kata sains ni susah, kurang pekerjaan kan, dan sebagainya. Tapi benda tu kita boleh hurai lebih lanjut lah. Tapi itu antara blok yang membawakan STEM tu di US. Betul. Dan kemudian berkembang ke negara-negara sampailah di Malaysia ni sebenarnya dah 3-4 tahun kan, tapi tahun lepas dan tahun ni mula barulah dimusikkan. So Cikgu Azman, kenapa pilih tajuk ni? Oh okey, jadi tajuk yang menarik tentang smartphone tu sendiri. Biasa kalau kita cakap tentang smartphone ni kita main game, betul online. Okey. So kenapa Cikgu kaitkan smartphone tu sendiri dengan kelas tuition? Okey, silakan Cikgu. Tak kenal maka tak cinta. Tiba-tiba pasal apa pula kan. Okey, sebelum kita uraikan mengapa smartphone ni kan, kita kena tengok dulu daripada base yang kita cerita tadi, daripada komputer yang asal. Komputer tu ada dua lah, satu hardware, satu software kan. Okay. Software sendiri pun sebenarnya dia telah melalui pembinaan dan juga regulasi yang tinggi. Edisi 1, edisi 2, edisi pioneer lah kan, edisi micro dan edisi modern sekarang ni. Jadi disebabkan evolusi tersebut, dia teknologi tersebut dah sesuai dengan industri, berbagai-bagai industri, daripada pengkeranian sehinggalah pada perbankinan online. Okay, sebelum saya kaitkan yang industri teknologi kepada tuition ni dan juga pendidikan, kita tengok bahawa teknologi ni juga, IT ni juga, dia sebenarnya dah lama digunakan dalam industri lain seperti hotel, penerbangan, marketing, tiket kan. Jadi tak mustahil benda ni akan digunakan dalam pendidikan. Asia antara pelopor utama kan. Yalah, ketika itu macam mana Asia boleh pecahkan online untuk buat beli tiket online. Tapi akhirnya kita tengok sekarang ni semua boleh katakan online. Dah biasa. Okey, saya share sikit kenapa jadi biasa tau. Dulu kalau masa kecil, kalau kita ingat kan, masa kecil dulu kita pergi kenduri kendara. Kalau kita datangkan orang laut tu biasanya orang datang orang hidang kan. Orang hidang kan. Dipanggil orang hidang, dipanggil perewang lah, tepek wah kan. Betul bewah. Kelate bewah. Okey, lepas tu sekarang ni sekarang dah orang kita tengok bahawa kita boleh datang dekat rumah kenali kahwin, orang datang hidang. Betul tak? So orang buat apa sekarang? Buffet. Tapi mula-mula buffet tu nak dicipta, nak dikenalkan, orang kampung lah, orang apa ni, Pak Mat Saleh ni, betul tak? Dia melawan tradisi kita ni, betul tak? Tak ikut adab lah, sepatutnya dihidang. So benda tu akan berubah, mula tak nak, separuh lama-lama sebenarnya mana ada hidang. Yang ada hidang pun yang eksklusif dekat hotel, betul tak? So kadang perubahan tu dia kadang dia menyakitkan. Jadi mungkin pada permulaan dia menyakitkan, lama-lama dia putih dia ambil masa. Sebab dia mudahkan, betul tak? Mudahkan. Sama lah macam ni juga. Sebab tu lah Lazada berwujud. Kenapa kita perlu beli kat Lazada? Sedangkan dekat mana-mana pun Jaya tu pun promosi. Tempat lain lah. Tempat lain. Senang kan? Tapi orang pilih Lazada juga sebab dia lah online. Jadi kita kembali kepada dalam bidik pendidikan kita ni, especially tuition lah. Sekarang kita tahu bahawa telefon ni kan boleh katakan semua student ada. Betul. Daripada kecil, rendah sampai yang besar tu kan. Mungkin zaman kita dulu dah besar baru dapat. Dapat kan? Lahir-lahir je dah ada dah. Lahir-lahir je sekali dengan Facebook account, Google nak kau simpan sampai dia tahu ada dalam tu. Ada siapa nak simpan ni? Betul tak? Jadi orang dah biasa dengan tablet dah. Jadi cuma sekarang ni yang ada sekarang ni mungkinlah tak orang kata taklah sophisticated sangat, dan yang sekarang ni mungkin sesuai untuk sekolah menengah saja. Sebab dia perlukan bata-bata, dia tak friendly lagi untuk budak-budak. Jadi kita nampak bahawa perubahan tersebut ke arah industri lain ada. Tak mustahil, dan memang ada lah. Kita kat YouTube dah banyak kan, dan kan terjadi kat Malaysia juga. Jadi why not kita ambil peluang ini untuk berebut dalam industri kita sendiri. Jadi kita boleh nampak penerimaan masyarakat tentang teknologi dalam bidang pendidikan tu dah mula nampak jelas. Betul tak Coach? So Coach mungkin boleh komen sikit, adakah kita masyarakat Malaysia dah ready untuk menerima teknologi tu sendiri? Okey, ni satu persoalan yang besar. So sebab apa teknologi, smartphone, gadget dan sebagainya satu isu yang hangat juga diperkatakan di kalangan ibu bapa, di kalangan guru sekolah, pihak sekolah, masyarakat umum, netizen, ada juga ancaman-ancaman macam tu. So, ada pihak yang dia bersetuju ataupun gadget ni membantu dari segi pendidikan. Tapi rasanya itu tak ada isu sangat. Memang insya-Allah semua pihak, kebanyakan majoriti bersetuju. Tapi isunya bila adakah smartphone ni sesuai diberikan kepada anak-anak. Betul. Kalau sesuai diberikan di peringkat mana, ataupun kalau diberikan ada tak pantauan, ada tak level of level of time ke, level of limitation lah, limitation kat situ kan. So itu isu yang perlu dibahaskan di Malaysia. Tapi personally saya sendiri nampak kita sekarang ni berada dalam Revolution 4.0 lah. Dulu sebelumnya adalah revolusi industri, Industrial Revolution. So pada ketika itu sistem pendidikan menggunakan acuan daripada industri revolusi yang lama. Industri revolusi. Revolusi industri kembali. Revolusi industri. Okey. Jadi bila kehidupan kita masuk kepada era 4.0, terkadang sistem kita pendidikan masih guna sistem yang lama. Kita bukan kata semua, tapi ada setengah yang masih guna yang sama. So jadi dia ada imbalance kat sini. Sebagai contoh, saya bagi tahu, kadang-kadang ada benda silibus ataupun benda-benda yang dalam buku teks ataupun silibus sebagainya, dia sudah outdated dan sebagainya, ataupun pelajar tu sendiri dia sekarang tu bila dia Google dia boleh dapat info yang lebih banyak. Spesifikasi dengan contoh macam cikgu, tajuk cikgu ni macam dah lapuk lah, dia pula nak ajar kita. Kadang-kadang bila dia cakap macam tu, cikgu sentak pula. Betul kan? Kadang-kadang siapa yang cikgu sekarang ni? Dia nak bertanya sebab apa? Sebab dia dah biasa tengok YouTube, dia dah ada Google depan mata kan, especially sekolah menengah kan. So jadi bila macam tu dia ada imbalance kat situ. Jadi sebab itu pentingnya mendidik dan sebagainya, bila masuklah kita sebagai duta bersama pendidikan dan sebagainya, kena at the same par lah dengan selaras dengan kehidupan mereka sendiri kan. Sebab kalau kita slow kan, kita follow je kan, tapi sebenarnya diorang dah jauh ke hadapan, dah ke depan. Sebab kadang-kadang mungkin diorang dapat benda yang kita tak dapat. Betul. So jangan terkejut lah soalan-soalan yang kadang-kadang Encik Azman sendiri pun ada pengalaman sebab dia pun bersama dengan orang-orang pelajar Oppo kan, budak-budak yang orang ni dah ada smartphone kan, orang ni dah ada smartphone kat tangan. Tapi soalannya satu benda tu dia terpulang pada kita lah kan, macam mana nak gunakannya kat kebaikan, kat rasa kebaikan, macam mana kita nak monitor dan sebagainya. Itu isu lain lah. Sekarang kita fokus pada bagaimana dia membantu dalam pendidikan. Cikgu Azman, sebagai contoh, lately negara kita dikenalkan lah tentang basikal yang ada apps ni. So kita nak ambil basikal tu, kita guna app dan kita boleh bawa basikal tu. Cikgu, kita boleh nampak ada setengah pihak yang melakukan aktiviti vandalism, merosakkan basikal tu sendiri. So teknologi tu ada, tapi penerimaan masyarakat kita ni still kita panggil ni takut lama. So macam mana kita nak ubah benda? Kadang-kadang dia punya regulasi dan juga penerimaan kita parent dan juga kita sebagai tutor disebabkan oleh sistem yang ada sekarang, the whole system kita ada kan. Kadang-kadang kita nak benda tu tapi sistem tak membenarkan dia. Kalau kita support lah. Tak support lah. Maksudnya kalau kita tidak berada dalam sistem tu, maksudnya kita keluar daripada masyarakat. Contohnya katakanlah sekarang kita mempunyai sistem dekat pendidikan di mana belum masuk SPM kan. Kalau kita tak masuk SPM, kita dah keluar dari sistem tersebut, faham tak? Betul. Jadi parent tak nak rasa macam tu, dia tak nak rasa tersisih. So end of the day dia akan masuk dalam sistem sama dan kita pasti follow apa yang ada. Walaupun kita kata benda ni bagus, benda baru, susah lah sebab ni follow yang lama kan. Jadi the whole system tu menyebabkan mereka susah nak berubah lah. Okey, bapak dulu macam ni kan, mak dulu macam ni, kenapa kau tak boleh macam ni? Tak rasa ni. Dia compare zaman dia dulu dengan zaman budak-budak sekarang. It's a bit different lah. So mungkin dia kena dahulukan daripada sistem sendiri lah. Kena tengok kan. Mak dulu tak ada smartphone. Dah besar baru dapat. Ayah biasa. Mak dah tengok tak tu rasa-rasa. So terima kasih tuan-puan kepada yang dah join. Tuan Hafiz, apa khabar? So Tuan Hafiz merupakan usahawan tutor. So Tuan Hafiz, jika ada soalan, ada pandangan, silakan mungkin boleh share, bagi kenalkan diri, bagi like sikit. So tuan-puan, kita dah kopaskan sedikit, nampak menarik sebenarnya tentang Tuan Azman, Cikgu Azman pun ada buat tentang virtual class. Mungkin ada sahabat-sahabat kita di luar sana yang tak tahu apa tu virtual class. Adakah kelas yang virtual macam yang ada dekat video tu, tiba-tiba ada orang kat depan walaupun sebenarnya tak ada pun. Jadi macam mana tu? Alright, terima kasih sir. Okay, virtual tu sebenarnya kalau definisi fizik lah kan. Virtual tu maya lah kan. Maya adalah suatu image terbentuk tanpa boleh ditangkap oleh skrin. Okay. It cannot be found on the screen. Kalau fizik lah, definisi dia tidak boleh dipancarkan pada skrin. Jadi tak boleh tangkap lah kan. Definisi. Kalau macam kos ni boleh tangkap ni dia. Dia kan. Kalau tak boleh tangkap ni dia maya lah. Macam video kita tengok tadi lah. Betul. Siapa yang terlepas kena tengok balik. Menarik eh. Okey, jadi konsep maya ni sebenarnya yang saya tahulah dia ideanya daripada saudara ni, namanya ialah John Berman dan juga kawan dia Aaron Sachs. Dia berasal daripada mana? Daripada, saya lupa daripada mana sebab tak sempat ambil negara dia kan. Tapi dia telah mengasas flipperclass.com. Okey. So idea ni dia sebab dia adalah guru pendidik dan dia dapat banyak feedback daripada kawan dia, macam mana kalau budak tak datang kelas, buat macam mana. So dia antara pelopor yang membuat maya ni lah. So dia rekod, dia letak dalam website. Jadi maya ni dua jenis, satu memang recorded, satu lagi memang live. So saya sekarang ni duduk mengusahakan yang live sebab recorded tu dah banyak kat YouTube. So akan datang, percayalah bahawa tuition dan juga pendidikan dekat Malaysia ni akan jadi percuma. So masing-masing akan upload dekat YouTube dan boleh tengok secara percuma je. Jadi pelajar tu sendiri boleh belajar daripada rumah? Boleh belajar dari rumah. Dengan sedikit guideline dan dia boleh belajar dari rumah. Cuma inisiatif pelajar tu sendiri lah. Contoh senang, katakanlah dulu kita ada CD, dengar lagu kena beli. Sekarang perlu beli lagi tak? Tak boleh beli, kita telefon dah download je. Begitulah pelajaran akan datang. So maya sendiri. Tapi sekarang kita nak create satu maya yang agak eksklusif sikit, yang berbayar dan eksklusif untuk pelajar sendiri. Yang percuma tu memang dah ada lah. Dan kita nak create seperti itu. Nombor dua, kenapa kita perlu ada virtual live? Kerana pelajar sendiri kan, dia suka secara live. Kalau recorded, dia tengok budak tu keras je, dia tak suka cikgu, dia pause lah. Jadi kalau live ni kan, dia macam interaction, kata hi, how are you, fine ke, baik ke, bagi like ke, like, senyum dan sebagainya. You macam moyok je hari ni, sweet hari ni baju kan. Dia ada interaction live. Merah lawa. Jadi saya dah gone through a few phase, beberapa fasa daripada YouTube, Facebook recorder. So saya rasa macam live ni lebih real dan lebih enjoy. Kita sebagai tutor pun rasa lebih seronok, lebih tanya soalan boleh. Kita punya energi pun tak drain tau kan dengan dia kan. Kalau tak terrecord dengan seorang tu post, energi kita drain. We lose energy. But we cannot get the energy back. Faham tak? Tiba-tiba masalah dia pula. Sikit lah kan. Sikit aku Betul kesambungan kita. Okey. Tuan-puan, menarik tu. So terima kasih Tuan Nazruddin. Kami dah live dah Tuan. Tuan Nazar daripada Pusat Tuition Kesuma. Apa khabar? Terima kasih Puan Nizar sebab join. Kami dah live. Kalau ada soalan silakan. Di mana Cikgu Azman telah mengupas tentang virtual class. So coach, kalau tadi Cikgu Azman cakap berkenaan kita boleh download apa yang kita nak belajar, kita boleh tengok online. So bagi kesan tak pada guru-guru, nanti kami tak ada kerja lah. Jadi macam mana tu coach? Mungkin ada perdebatan atau pembincangan yang dari dua sudut pandangan berbeza. Guru hilang kerjaya dia, di mana sebenarnya virtual class ni melibatkan guru juga. So silakan coach. Okay, terima kasih Tuan Lisa di atas soalan yang hot. So, kalau adakah teknologi ni boleh membunuh pekerjaan guru tu sendiri? So, ada satu kajian yang dijalankan oleh sebuah company. Dia kata pada tahun 2030, kalau tak silap saya, lebih 800 million jobs akan hilang di seluruh dunia. 800 juta pekerjaan dijaga. Okey. Jadi memang ada pekerjaan yang dulu ada sekarang dah tak ada. Contoh dulu ada sekarang dah tak ada. Maksudnya tak ada ataupun kurang. Contohnya kita tengok yang berkaitan dengan Amazon. Antara big company in the world. Okay. So di mana di warehouse maker yang sangat besar. Okay. Dulunya melibatkan manusia. Tapi sekarang ni telah digantikan dengan robot yang lebih efisien, efektif dan good. Arahan. Sebab mistik mengurang lah. Manusia ni kadang-kadang tak juga cakap dan sebagainya. Jadi ada pekerjaan yang akan digantikan dengan mesin ataupun teknologi itu sendiri. Dan juga ada pekerjaan yang tak ada tapi sekarang ada. Contohnya macam social media. Ada sekarang banyak yang orang buat part time job, jaga page, jaga account social media. YouTuber pun boleh menjana income tapi millionaire dan sebagainya. Saya jangan main dengan pekerjaan pada masa akan datang. So jadi nak masuk pada jawapan tadi. Okey. Jadi apa yang kita boleh buat adalah kita tak boleh melawan teknologi sebab teknologi ini akan terus berkembang dan sebagainya. Tapi apa yang kita boleh buat adalah equip diri kita dengan skill yang tidak boleh digantikan dengan mesin, robot dan sebagainya. Contohnya, kalau kita sebagai pendidik, kita kena equip dengan skill-skill kita, skill approach, skill-skill yang benda tu tak boleh digantikan dengan mesin ataupun teknologi. Contohnya macam yang tadi Cikgu Azman pun dah sentuh tadi tentang human touch. Okay. Sebenarnya ada dua dia berdua penting yang kita nak kupas hari ini adalah tentang dua elemen penting dalam pendidikan juga adalah high technology. Okay. Yang kedua adalah human touch. Okay. Teknologi boleh pergi sampai mana pun. Betul. Tapi human touch ni juga penting dalam pendidikan. Sebab dia melibatkan manusia. Sebab ajar tu adalah manusia. Betul. So kalau dia bercakap dengan robot, memang sekarang ni ada teknologi yang boleh cakap dengan robot dan sebagainya. Tapi still dia spirit tu, emosi, love tu dia dapat daripada manusia sebenarnya. Sebab tu ada banyak lagi. Bila kita nak mengajar dan sebagainya, bila kita nak berada dalam bidang pendidikan yang lebih lama, kita kena dengan pertama tadi teknologi. Kita gunakan smartphone, gadget dan sebagainya, digital learning. Okay, yang kita kupas dalam STPM STPM tahun lepas, kita kupas topik tu dan Cikgu Azman pun salah seorang speaker. Betul. Dan kita tengok hari ni masa tu kadang-kadang ada juga terbelah juga. Betul. Digital learning ni boleh ke? Boleh survive ke? Tapi alhamdulillah kita tengok sekarang ni dah ramai menggunakan kaedah termasuk di CMN sendiri lah. Betul. Okay. Dan tadi high technology boleh pergi jauh mana, tapi human touch tu seorang kita ataupun pendidik equip dengan approach. Okay, skill bagaimana nak menawan hati seorang pelajar, nak menawan hati seorang manusia. Sebab manusia tu dia still ada emosi. Dia boleh belajar daripada Google, dia boleh belajar daripada YouTube, dia boleh belajar daripada macam-macam. Kadang-kadang benda tu drain kan? Dia perlukan seorang manusia juga yang faham dia. Untuk mengisi rohani yang adalah mengisi hati dia. Hati dan sanubari. Hati dan sanubari. Hati dan sanubari. Ya, betul. Jadi itulah pentingnya gunakan remote touch dan high technology. Yes. So nak cikgu tu tak adalah hilang pekerjaan dia, betul tak? Seorang pendidik ni dia memang sampai bila-bila pendidik ni memang akan diperlukan. Sebab saya pernah ingat quote daripada Jack Ma. Jack Ma kata bila akan datang banyak pekerjaan yang akan hilang dan sebagainya, tapi teknologi apa maknanya dia tak boleh menggantikan manusia. Feeling tu, feeling, skill, emotion tu. Jadi skill-skill ni yang kita perlu penting bagi seorang pendidik ataupun tutor tu untuk belajar. Sebab dalam training yang dijalankan oleh SMSE kita fokus juga tentang approach. Betul. Content tu penting, tapi bagaimana nak deliver, nak sampaikan, nak faham pelajar tu sendiri, potensi mereka dan sebagainya, itu memainkan kepada satu skill. Yang tentang bahasa boleh silakan cikgu. Saya rasa peluang kerja untuk guru tu maintain lah. Guru tu dia ada perubahan syllabus, curriculum dia sendiri. Jadi untuk cikgu kat sekolah tu saya rasa dia secure lah. Cuma kita sebagai tuition ni akan compete dengan komputer, betul? Compete dengan mesin. Mungkin ada perpecahan seperti itu. Mungkin ada pelajar online saja. Mungkin guru diperlukan sikit je, tapi dengan sikit guru tu boleh deliver untuk the whole Malaysia. Kita ada sekarang kat Malaysia 5 juta pelajar. 3 juta rendah dan 2 juta menengah. So kita 5 million. So kami so lagi banyak lah. So macam mana kalau kita ada daripada 30 juta dia berarti 5 juta. 30 juta lah. So 5 juta lah pelajar. So maksudnya kan potensi dia lah, kalau kita lah cikgu yang bagus, dia masuk ramai orang berbondong-bondong akan datang semata-mata nak dengar lecture daripada kita. Masa dah tua dah pun. Kalau masa tu jadi ustaz lah. Tak apa pendidik juga. Inilah wahai manusia. Ya ayuhallazi. Kumpul kata apa? Rumah kata pergi. Datang come here. So maksudnya masa tu kita dah compete, antara kita bahawa masing-masing kan pelajar akan berbondong-bondong nak jadi cikgu yang bagus. So the best way adalah virtual lah. Walaupun duduk Sabah Sarawak, masing-masing boleh belajar Sabah Sarawak kan. Dari Sabah Sarawak orang dekat Kelantan pun ada sebab dia nak guru kita. Okey. Walaupun jauh kita still boleh belajar bersama-sama. Okey. Menarik tu daripada Tuan Nazruddin. Betul, kita sebagai seorang pelajar kita perlukan aura guru tu sendiri untuk ketika mengajar tu. Kalau kita belajar online ni kadang aura tu tak sampai. Dia ada dekat dalam kita panggil virtual tu lah. Tapi ada perbezaan lah kalau kita belajar face to face dengan belajar virtual tu. Kepada Tuan Hafiz, cikgu juga sinonim dengan pembentukan akhlak pelajar, role model, falsafah guru bukan sekadar memberi ilmu tapi pembentukan peribadi. Betul tuan? Ya betul. Di mana kalau kita jumpa ni cikgu tu ada kita panggil human touch, betul tak coach? Dia bukan sekadar memberi ilmu tapi juga membentuk akhlak, membentuk sosial. Dia jadikan cikgu tu sebagai role model. Betul. Macam kita selalu kongsikan, kadang-kadang pelajar ni dia ingat kita tu sebabkan momen-momen tertentu yang masa kita mengajar dia. Kan? Ataupun dia ingat kita ni buat apa. Kadang-kadang konten tu dia ingat juga, tapi kadang-kadang dia ingat karakter kita. Dia ingat cikgu tu macam mana, nasihat tu apa, nasihat-nasihat itu yang dia ingat banyak-banyak. So berbanding dengan konten tu sendiri, itu sukar untuk digantikan dengan mesin, teknologi dan sebagainya lah. Okay? Kalau Cikgu Azman masih ingat Cikgu Azman sendiri ketika sekolah rendah atau sekolah menengah? Ya, ingat. Tapi kita tak ingat apa dia ajar lah. Kita ingat dia punya karakter-karakter dia. Okay, contohnya cikgu, nasihat-nasihat dia. Satu yang saya tak lupa, kena pukul dengan raket lah. Moment dia pukul raket. Cikgu tu bawa raket, belum pilih. Sebab dia lepas dekat meter, lepas dia bekul kan, lepas PJ tu dia main kelas dia orang busy sikit, benda dia PJ. Tapi tak ingat ajar apa pun. Tapi ingat moment tu lah. Dulu tak ada report polis kan? Tak ada. Okay, nampak kan sobat, kita kadang ingat guru kita, pendidik kita sebab kita ada momen ataupun situasi penting dengan diorang. Bukannya ilmu yang diajar tu tak penting, tapi kita lebih ingat mungkin nasihat, mungkin dari segi ada yang kedarotan, ada yang mungkin kenangan manis dapat hadiah daripada guru, dapat belanja aiskrim ke, siapa tahu. Jadi tuan-puan, kita nak terapkan momen pembelajaran tu diingati oleh pelajar-pelajar kita zaman kini, dan kita cuba masukkan elemen-elemen seperti itu ketika proses PNP pada abad ke-21. So cikgu, tajuk kita tentang tukar smartphone tu, jadi apa komen akhir yang cikgu boleh bagi? Okey, sekarang ni kita tengok kita punya kenapa kita perlu beralih kepada teknologi. Yang pertama adalah penggunaan teknologi secara meluas yang kita dah cakap tadi. Telefon semua ada, parent ada dan juga student ada. Kita boleh hantar statistik pada parent, boleh tengok prestasi pada parent dan juga pada pelajar tu lah. Nombor dua, lagi beberapa sekarang pun pendedahan gadget daripada peringkat kanak-kanak dah ada dah. Dia tahu. Maksudnya dia dah familiar dengan teknologi bata-bata tersebut lah. Tiga, penggunaan WhatsApp, Telegram dah jadi macam satu kebiasaan. Betul. So kita pun sekarang ni boleh mengajar melalui WhatsApp. Betul. Kan? Tak payah ajar dia macam nak buat WhatsApp ke. Dah tahu nak buat macam mana dah pun. Kalau nak ajar kadang-kadang ambil snap je, nota tu hantar kat dia. Buat latihan pun kita snap gambar je. Yang keempatnya, perubahan teknologi dan penemuan baru berlaku setiap hari. Dan tak nak kita kena terima dalam benda tu kan. So mungkin akan datang dia agak friendly kepada budak-budak. Dan masa-masa tu virtual untuk kanak-kanak pun dah ada. Tadi pun mungkin dah ada masa tu kan. Mesti dekat UK memang dekat Tadika pun ada smartboard. Smartboard kalau siapa yang belum familiar dengan smartboard adalah dia satu board yang besar kan. Dia dekat situ dia macam komputer lah. So dia touch screen. So jadi budak tu boleh lukis, budak tu boleh macam kita punya phone tapi dia besar. Okey. So itu ada di Tadika. Di Tadika. Saya tak boleh bayangkan macam mana yang ada pada secondary and primary and secondary. Dia memang mesti ada teknologi yang lebih cepat. Ada setengah sekolah ataupun pusat tuition yang gunakan juga smartphone ni. Okey. Jadi mesti parents berapa-berapa sebab nak mengikuti teknologi tersebut. Semua kadang senang teknologi ni mahal lah. Tapi yang kita cakap sekarang ni, dia mampu milik je cikgu kan? Kita guna smartphone pun, smartphone yang kita ada just download software kan, aplikasi dan sebagainya, kita dah boleh mulakan kelas tu sendiri. Kita boleh buat kelas secara live menggunakan telefon bimbit je ni. So maksudnya kita mengajar kat studio, pelajar ni tengok kat sini je. Ada setengah pelajar tu tengok dekat shopping-shopping lagi, tengah ngajar tengok belakang-belakang jalan-jalan pakai phone kan. Cikgu pun tengah honeymoon kalau masa tu. Jadi nampak tuan-puan, walaupun kita nampak ada pelajar kita Gen Y ni dia tengah pegang telefon, mana tahu dia tengah belajar. Betul. Dia tengah engage dengan ini benda perubahan teknologi yang mungkin dulu perspektif kita orang yang pegang smartphone ni mungkin lapor, buang masa, tapi sekarang kita nampak ada ruang-ruang untuk diorang tambah baik boleh yang ada kan. Alright. Jadi saya tambah sikit lagi boleh? Sila. So macam mana kita melihat kelas maya di masa depan kan? Yang pertama adalah peluangnya besar kerana ada 5 bilion pelajar. Nombor 2, nombor 3 ni adalah menyelesaikan masalah ibu muda yang sibuk. Sekarang sibuk kan? Betul. Dia kata ibu ayah, mak ayah busy bekerja, nak balik jam kan. Dia pun nak hantar tuition balik, hantar balik kan. Baik kata put on je. Lepas tu safety untuk anak-anak. Anak dia tak risau nak keluar. Betul. Jimat daripada kos, jimat daripada masa nak arrange. Betul kan? Nak pergi orang sekolah boleh pantat. Betul. Parent boleh pantat. Lepas tu dia dalam masa sama dia akan menyelesaikan masalah harian ibu bapa sendiri. Betul. Bapa rasa macam relax lah kan. Mungkin bukan tahun ni, mungkin bukan tahun depan, mungkin 2-3 tahun akan datang. Betul. Okey, lepas tu teknologi makin hari berkembang. Lepas tu lebih mudah mesra. Itu pertamanya untuk kanak-kanak. Lepas tu mungkin akan datang ada channel ataupun channel melalui TV atau YouTube yang khas untuk tuition dia. Betul. Budak-budak pun boleh menonton dia secara percuma saja. Macam slow kan? TV. Dia mungkin akan datang pun tak mustahil bahawa nanti ada satu device ke, budak tekan semua keluar je depan dia. Dekat rumah maya reality lah. Kita tengok tadi lah. Reality kan. So tak mustahil benda tu akan berlaku. So kalau kita rasa sentuh lah. Kalau kita tak nak tak cakna dan tak nak ambil tahu, maksudnya kita akan ketinggalan selama-lamanya. Dan kita tak tahu apa perubahan. Kurang-kurangnya sekarang kita tahu sikit, kalau ada perubahan pun dapat tahu lagi. Mesti kita boleh follow lah. Betul. Okay, untuk coach sendiri, smartphone dan Gen Y, what can you say? Okay, sebelum tu kita tengok okay, macam Cikgu Azman cakap tadi, benda ni mungkin pelik bagi kita, bagaimana teknologi ni boleh mengubah kehidupan kita. Kalau kita tengok sendiri dalam industri transportation, okay? Bagaimana Uber yang datang kan, Uber yang player biasa-biasa yang tak ada taksi pun bila masuk ke sesebuah negara, dia disrupt ataupun dia mengganggu, mengacau pada industri taksi kita dah sendiri. Sistem yang dah lama establish 20 lama taksi tu daripada zaman dulu lagi. Zaman sebelum Firafi pun dah ada. Okey. So jadi dalam beberapa tahun tu masuk dia kata baru company tahun jagung tapi dengan menggunakan teknologi dia telah disrupt ataupun mengganggu industri taksi yang sudah established lama. Okey. So jadi kalau kita sebagai pendidik ataupun dalam terlibat dalam tuition ni sendiri, letak cakna tentang teknologi dan sebagainya, tiba-tiba ada satu benda yang baru masuk. Yes. Kita dah macam terkapar-kapar dah. Dan anak murid kita tu lebih advance daripada kita kan. Dia tak tahu lah cikgu ni benda simple macam ni pun tak tahu. Yang K-pop tak tahu apa. Lain lah sikit lah. So jadi nak masuk kepada tadi tadi bagaimana Gen Y tadi. Okey, isu ni juga kita ada kupas dalam STPM 2017. Okey, sebenarnya dalam teknologi pendidikan saya bahagikan ada tiga elemen digital learning lah. Okey, yang pertama adalah live tutoring. Okey, live tutoring macam mana Cikgu Azman ceritakan tadi, kita boleh gunakan Google, kita boleh gunakan Skype, kita boleh gunakan Zoom, kita boleh gunakan Facebook dan macam-macam lah apps sekarang ni di luar sana. Okey, itu live tutoring yang maksudnya ada engagement secara real time. Okey, itu yang pertama. Yang keduanya adalah bagaimana kita nak menggunakan juga produk digital ataupun kita namakan sebagai contohnya dalam bidang pendidikan ni, contohnya e-learning. Okay. So jadi saya dah menggunakan e-learning ni masa saya di UK dan ada yang nak belajar tentang bidang tuition di Malaysia. So jadi kita gunakan platform e-learning. Jadi saya di UK dapat bantu mengajar tutor-tutor di Malaysia, tutor dan tutorpreneur lah di Malaysia dengan menggunakan platform e-learning. Jadi bila di situ dan nampak result tu sendiri, bagaimana improvement mereka, jadi saya sangat percaya bahawa ini adalah masa depan. Ini adalah masa depan dalam bidang pendidikan lah. Jadi e-learning ataupun apa yang dipanggil sebagai recorded flip classroom tadi, ini semua adalah produk-produk digital. Ini adalah sedikit saja dari banyakkan produk digital di luar sana dan yang kadang-kadang kita tak sempat catch up pun macam-macam. Okey, so ini adalah group of produk digital lah. Okey, ini yang kedua. Dan yang ketiga, kita juga kena ada ilmu yang dinamakan sebagai internet marketing lah. Okay, bagaimana kita dah ada dua benda tu, bagaimana kita nak menyampaikan benda tu kepada raja ataupun ibu bapa kan. Kalau kita dah pandai mengajar dan sebagainya tapi kita tak tahu, kita tak tahu platform, kita tak ada apa platform mana-mana ke ataupun dengan sebuah company ke, kita tak ada platform. Jadi kita mengajar sendiri sajalah. Kita mengajar kan. Jadi ini adalah tiga elemen penting dalam digital learning itu sendiri, yang di mana Gen Y ataupun sekarang ni dah masuk generasi apa Z, dah masuk Alpha, Alpha dan sebagainya. Jadi mereka ni lahir-lahir memang dah ada. Semua nak touch screen je. Pegang pun nak touch screen. Tak boleh dah. Aduh, susah juga. Nak order makan pun touch screen. Touch screen lain. Sebuah zaman dengan sebuah apa? Zaman yang lain. Rasulullah atau Sayyidina Ali kata, didiklah anak kamu mengikut zaman. Sayyidina Ali kan? Sayyidina Umar kan? Itulah sahabat Nabi lah. Yang penting kita ambil quotes dulu lah. Okay? Jadi ajarlah anak kamu mengikut zaman mereka, bukan zaman zaman kita kan. Kita compare dengan zaman kita memang penting lah. Kalau kau nak compare zaman kita contohlah, kalau kita katakan sekarang ni kalau nak keluar duit, nak transfer duit kena pergi ATM, ambil kad, cocok kan. Tapi kalau orang lama dulu tak pakai kad, mesti lagi nak pergi bank, sign. Sebab tu zaman dia ada cap jari, dia tak percaya guna kad. Kita sama kita sama kad kan, kita masih percaya. Dan sekarang ni yang sekarang ni online. Dan setengah kawan-kawan kita tak percaya guna online, masih guna kad. Dia kata kena curi lah kan. Memanglah dia, tapi dia sangat kecil lah. Walaupun macam mana pun ada segelintir manusia seperti itu. Jadi kita tak boleh mengatakan bahawa yang kita buat adalah yang paling bagus untuk semua. Sebab setengah orang tak terima, apa macam ni memang sangat ni. Betul. Ni ciri-ciri kekafiran ni. Macam contoh je lah kan. Jadi mungkin dah setengah orang tu tak boleh terima kan. So tak boleh buat apa lah. So kalau orang reject dengan pendapat kita, kita okey je lah. Okay, maknanya boleh terima, boleh terima lah. So kita ada kategori yang online. Penting matlamat nak menyampaikan ilmu tu tersampai. Ada. Teknologi tapi, ada. Soalan paling popular orang tanya, adakah ini efektif? Coach, kau jawab dulu. Macam baru-baru dulu je lah. Tiba-tiba. Efektif eh? Adakah ini efektif? So itu sebenarnya bergantung kepada kita sendiri. Bagaimana tadi, kita dah ada teknologi. Tapi macam mana approach tu pula. Kita nak menyampaikan. Semua orang ada social media. Betul. Semua orang ada teknologi. Semua orang ada laptop, smartphone dan sebagainya. Jadi macam mana pula kita nak menggunakan tu dengan cara yang efektif. Betul. Itu satu skill juga. Betul. Satu skill yang perlu dipelajari ataupun dia mengikut pengalaman. Kalau kita tak buat, tak pernah buat sebagainya, ataupun kita buat sekali, kita dah give up dan sebagainya, tak boleh lah budak-budak semua tak boleh lah digital ni. Itu juga yang dihadapi oleh kita juga kan pada peringkat awal. Kita nak bagi awareness kepada parent, kepada pelajar-pelajar pun susah juga. Kita nak minta mereka gunakan teknologi dan sebagainya, walaupun mereka ada laptop tapi tak biasa. Tapi alhamdulillah, saya boleh kongsikan satu pengalaman kami juga. One of our team lah yang mengajar, Cikgu Nur Wahidah. Bila dia ajar bahasa Arab kepada seorang pelajar India di Penang. So jadi pada permulaan ni memang nak cari, dia nak tutor kan. Tapi pada masa tu tak ada tutor di situ yang boleh mengajar bahasa Arab kepada pelajar India. Kepada pelajar India. Jadi kita menggunakan platform, kita meyakinkan dia tentang effectiveness ataupun keberkesanan guna online. Jadi alhamdulillah pelajar tersebut dan ibu bapa dia support, dan alhamdulillah dah mulakan sesi pembelajaran tersebut. Jadi kita tengok bahawa itulah kelebihan teknologi. Betul. Platformnya dah ada antara dua, walaupun jauh tapi boleh belajar. Benua ke, negara ke, ataupun negeri ke pun boleh menyambungkan. Tapi kadang-kadang benda tu kita bergantung pada bagaimana approach. Betul. Kita dah ada teknologi dan macam-macam, tapi macam mana kita nak deliver. Contohnya Cikgu Azman, dia ada skill dia tersendiri, dia ada cara approach dia sendiri. So mungkin lain lah dengan kita lain yang masih baru dan sebagainya, sebab dia dah ada skill tu. So jadi kita kena belajar daripada orang yang dah berpengalaman, dah lalu dan sebagainya, dah buat benda tu. Kita kena belajar daripada mereka. Okay, Cikgu Azman, simple question. Bagaimana nak charge parents-parents yang guna online virtual class ni? Adakah sama macam kelas yang biasa tu pergi ke rumah, ke pusat tuition? So macam mana Cikgu? Okay, kita charge je 1 jam 1,000. Semua banyak like. Tuition like banyak kan? Oh, tanya charge senang je. So bagi saya tu subjektif lah. Sebab benda ni adalah benda baru. Jadi kalau katakan nak charge 1 jam RM100 macam sekarang, tak reasonable lah. Dulu kita charge 1 jam RM100 sebab kita libatkan petrol, masa kita travel. Sekarang kat rumah je. Kat bawah meja tu ada makanan lagi kan. Pakai belikat. Pakai belikat pula tu. Kat rumah ni kan. Cikgu pakai seluar. Jadi katakan nak charge tu bergantung pada kita punya keupayaan, kita punya nama kita lah kan. Ada lama sikit mungkin percuma. Tapi permulaan saya pun start dengan percuma je. Kalau tuan-tuan kat rumah nak buat pun boleh start dengan secara percuma. Sebab guru dan percuma. Sekarang kita charge juga. Tanpa segan silu kita beritahu bahawa kita charge satu subjek RM50 je. Satu kelas kita boleh muat dalam 15 orang. Dalam virtual kelas? Virtual kelas sendiri lah, 15 ke 20 orang. So darab lah, 50 darab 20 satu sesi. Di mana pembelajaran tu lebih santai, tak boleh travel dan nilai pelajar tu boleh lagi ramai dan tak mengganggu. Kalau satu kelas ada 15 orang, mungkin agak bising. Tapi bila kita buat virtual ni masing-masing mute, dia tunjuk gambar profile, komen, dia chat, komen. Tapi kalau kita nak bagi nombor cakap tu tak ada masalah. Betul. Cuma orang tanya, saya nak jawab balik, tambah sikit lah coach cakap kan, adakah idenya efektif? Ya, betul. Okey, kalau tanya adakah ini efektif, tanya balik, adakah dalam kelas efektif? Aduh, adakah dalam kelas ini efektif? Kalau efektif, kenapa tak ada yang dapat A? Kenapa masih lagi dapat A sikit? Okay, moderator banyak jawab. Kalau katakanlah yang sekarang efektif, mestilah yang sekarang banyak A, betul tak? Di mana ada dua argument. Sebab kalau fikir logik, input sama. Input sama. Okay. Output mestilah. Engineering lah. Input sama, output mesti sama. Proses, kemudian proses kena output tu sama lah. Tapi taklah. Tapi taklah kan. Sebab penerimaan. Penerimaan je. Dia kata orang kata kan, adakah efektif? Tanya balik dalam kelas dia efektif. Kalau katalah sama input dia, samalah benda ni. So apa yang menyebabkan efektif tak? Pelajar tu sendiri, guru tu sendiri dan medium tu sendiri. Teknikal skill dia. Sama lah kalau kita pandai skill dia dengan medium yang ada ni, insyaAllah sama dia sekali approach, okay. Bagaimana cara delivery kan. Menarik. Saya kira perbincangan yang hangat dan agak up to date hari ni tuan-puan. Kita bincang tentang smartphone, tentang dunia pendidikan zaman kini. So komen dan input telah diberikan. Tuan-puan kalau tak sempat join live kami tadi, boleh tengok balik di mana kami ada kongsikan tentang video pembelajaran masa akan datang tuan-puan. Mungkin kita boleh rumuskan dekat sini. Dalam dunia pendidikan kita ada macam-macam, kita panggil tools, equipment, alat-alat untuk kita belajar secara online. Tapi tuan-puan, kalau tak ada guru yang pandai mendidik atau guide kita punya generation, bagaimana menggunakan gadget yang kita ada untuk belajar benda-benda harian. Di mana kita zaman dulu, kita tak adalah guna smartphone, betul tak cikgu? Jadi benda untuk belajar guna gadget ni perlukan guru juga. Tak adalah kita nak bagi tahu gadget ni boleh replace, boleh gantikan pendidik yang ada sekarang ni. Tapi guru sekarang patut grab the opportunity to use the gadget well, then insyaAllah mungkin kita ke arah pembelajaran yang lebih kita panggil futuristik. Okey, sikit kata-kata akhir daripada Cikgu Azman. Okay, nasihat. Sebelum lupa, datanglah kelas hamba. Susah pun nak tahu lebih lanjut, nanti bolehlah PM saya sebab itu pun ada kelas seminar sebagainya untuk virtual. Tapi yang pastinya nak beritahu juga bahawa kat Malaysia kita ada beberapa company yang telah buat beberapa industri dalam pendidikan. Pertama namanya adalah Universiti Antarabangsa Al-Madina, Media, yang diasaskan oleh Shah Alam Prof. Emeritus Dr. Ismawi Zain. Ini artikel ni utusan Malaysia 2018 kata bahawa Universiti Antarabangsa ini menawarkan sistem pembelajaran secara maya bagi memberi kemudahan kepada para pelajar tanpa perlu menghadiri kelas. So jadi pembelajaran virtual ni dah masuk ke universiti dah. Masuk universiti dah. Sekarang ni OUM pun dah buat dah. Universiti-universiti dah. Sekarang ni mungkin kat tuition belum lagi. Kita antara yang mula-mula dan kita memperkenalkan. Saya terfikir masa saya duduk kat UK, kita government ataupun kementerian dia melabur banyak duit untuk membawa cikgu guru-guru daripada luar negara, UK dan sebagainya untuk mengajar English. Betul. Salah satunya betul. Jadi itu satu program yang besar juga kan. Jadi why not bila kita fikir macam ni kan, online lah kita sendiri boleh menggunakan teknologi untuk minimize tu banyak sangat duit di situ. Jadi kita sendiri sebagai tutor dan sebagainya, kalau kita ada kenal dengan orang di luar negara ataupun siapa-siapa pakar dan sebagainya, connection kita boleh menggunakan connection internet, teknologi dan sebagainya untuk membolehkan ilmu mereka dapat sampai kepada kita orang di Malaysia ni lah spesifiknya. So jadi itulah kelebihan, dan benda ni memang sudah digunakan di universiti macam Cikgu Azman cakap tadi, OUM kan, dan sebagainya, dan banyaklah IBC sekarang ni. Cuma dulu masa saya mula diperkenalkan PMDA dulu, kita ada Learning Management System, dia part of e-learning lah, part of tadi saya sebutkan produk digital tu. So masa tu penerimaan kita pun alamak macam lain lah, benda ni kita tak faham lagi sebab masih baru lagi. Tapi kita tengok sekarang LMS, Learning Management System, sudah digunakan, sudah biasa digunakan di sekolah-sekolah, especially private, international dan sebagainya. Dan dekat sekolah kebangsaan pun dah ada kan, apa yang bukan Frog study, something like Frog lah. So sebenarnya cikgu di sekolah-sekolah pun dah ada dah platform learning management system ni sendirilah, boleh digunakan untuk flip classroom, maksudnya after dan before class dia akses oleh pelajar-pelajar lah. Nampak sikit lagi okey, silakan. Okey, lepas tu kat Malaysia yang pertama Universiti Antarabangsa Al-Madinah. Nombor dua yang saya cakaplah dekat Terengganu. Dia telah membuat kelas virtual class yang diperkenalkan oleh negeri Terengganu. di bawah projek yang telah dibayari sepenuhnya oleh kerajaan negeri 2011 Okey, lepas tu yang nombor 3 adalah Pelan Pembangunan Pelajaran kita. Puan ada Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2015-2025. Pendidikan Globalisasi Pak 21. Pak pelajaran itu untuk sekolah, ini untuk universiti. Universiti masa dia open, universiti kita open untuk orang luar nak masuk secara online. Okey. So dia pun menyediakan pendidikan percuma juga dekat video. Ini dia punya sasaran dia. Okey, lepas tu kita tengok lagi apakah cabaran sekarang ni? Kenapa tutor tak nak pergi? Kenapa tak nak ambil? Antaranya antaranya cabarannya adalah penerimaan ibu bapa skeptikal. Kata betul ke, boleh ke, habis tu sudah ada macam mana. Tu kita kena promote banyaklah organisasi kan. Ibu bapa, peningkatan kesedaran ibu bapa tu masih lagi kurang. Perlu terima lagilah. Konsep bapa ni buffet kan. Masih lagi nak hidang. Okey. Lambat lagi. Okey, lepas tu penerimaan tutor sendiri. Tutor tu terima. Ya ke ni, habis macam mana kelaku ni? Habislah perut nasi aku kan. Kerak-kerak nasi habislah ni. Penerimaan tutor sendiri dan juga penerimaan guru sendiri kan. Bila susah lah aku dah lama ada kerja macam ni, nak guna inilah pula mahal. Okey, banyaklah aku. Lepas tu tool sekarang ni mahal lagi. Betul tak? Tool untuk pen dan sebagainya. Tapi kami Sun saya rasa dalam 2 tahun ni kali murah pun. Macam smartphone juga. Smartphone dah kali murah kan. So mampu pilih lah. Lepas itu kita pendedahan kepada visi atau curriculum adalah masih baru lagi. Perlu banyak lagi kursus-kursus dan murid-murid dikenalkan kepada kita kena create awareness dululah. Pada parents, pada pendidik. Pendidik kena wawalkan dalam Facebook orang bahawa benda ni ada tak wujud. Okey. Terima kasih tuan-puan yang dah join. Nampak makin ramai. So kami pun dah ke penghujung rancangan. Mungkin coach ada sedikit nasihat, kata-kata akhir kepada bagi saya ni bukan penghujung lah. Dia merupakan pemula satu revolusi yang baru. Seperti mana yang kita bawa konsep dalam SPM 2017 yang lepas, The Rise of Millennial Tutors. So di sinilah kita nak sama-sama bangkit membawa satu benda yang bagus lah kan. So bagi saya teknologi ni dia bukannya mengganggu kita ataupun dia mengganggu periuk nasi kita dan sebagainya kalau kita pandai menggunakan dia. So dia kita jalankan seperti biasa apa yang kita buat sekarang, mengajar dan seperti yang kita buat sekarang. Tapi cuma kita integratekan dengan teknologi. Betul. Itu saja. Jadi semudah kita tunjuk video pendidikan contohnya di YouTube ataupun di mana-mana laman web internet. Itu yang paling basic lah. Tak boleh lah, saya tak ada tools lah, saya tak ada macam Cikgu Azman ada Microsoft lah apa. Murah je. Tapi kalau mahal. Tak ada smartphone sangat pelik lah. So jadi kita boleh menggunakan seminimal smartphone kita sendiri untuk mengintegratekan teknologi ni lah di peringkat awal lah kan. So jadi insyaAllah semakin lama kita akan rasa lebih confident, parent pun confident, pelajar pun confident untuk kita menggunakan teknologi. So jadi itulah kita sama-sama usaha untuk membawa pendidikan di Malaysia ni kepada satu level yang bagus lah kan. Walaupun kita ni bukannya sekolah ke, kita bukan kementerian ke, tapi kita ada kita punya circle kita sendiri. Kita ada pelajar-pelajar, kita ada ibu bapa dan sebagainya yang kita boleh bantu, kita boleh bagi awareness dan sebagainya. So jadi pentinglah untuk kita sama-sama support each other dalam bidang tutoring ni, dalam bidang tuition ni, dalam bidang pendidikan alternatif ni, untuk sama-sama kita bangunkan ataupun kita tingkatkan tentang kepentingan teknologi ni lah dalam bidang pendidikan. So antara usaha yang bagus juga antara Cikgu Azman buat dan sebagainya, virtual class dan sebagainya, itu satu usaha yang bagus lah. Dan insyaAllah kita akan kongsikan lagi kan dalam page Twitter Professional Malaysia. Kita pun ada grup Twitter Professional Malaysia. Kalau tuan-tuan dan cikguan berminat untuk tahu lagi lebih banyak info-info tentang bidang tutoring dan sebagainya, kita ada grup Twitter Professional Malaysia. Boleh search, boleh request untuk join. Dan insyaAllah kita akan banyak lagi perkongsian di situ lah. So Cikgu Azman ni tuan-puan merupakan salah seorang speaker STPM 2017. Jadi bertemakan Millennial Tutors. So nampak tuan-puan, hasilnya tuan-puan di sini Cikgu Azman dah buat virtual class. So Cikgu Azman dah buat lama dah. Dia buat sebelum lagi kan 2007. Di mana nampak peningkatan tu lebih mendadak. Mendadak lah. Okay. Awareness kita lebih tinggi lah untuk buat virtual class. Tadi memang kebanyakan orang bercerita pasal teknologi, kat sekolah pun sama. Ada teknologi dia orang macam serbu yang tahu apa benda baru, kan? Jadi saya nak cerita kat sini, di sekolah pun tak semua orang boleh terima. Betul. Kita buat faham, kita pun ada circle dengan guru juga. Dan kebanyakan adik-adik saya memang semua cikgu. Bapak saya pun bekas guru juga. Ketua pun IPA sebagainya pun cikgu juga dan sebagainya. So kita tahu circle cikgu. Betul. Dan ada juga memang ada di sekolah pun yang memang tak suka nak terima teknologi ni. Belum boleh terima lagi. 421 kan. Cikgu pun masih confused. Bukan semua tapi ada yang segeritik yang masih nak kekalkan. Orang dah lama kan. Betul, mengajar menggunakan satu method. So dia ambil masa. Transisi proses tu dia ambil masa. So jadi janganlah pula kita ni pelik kalau kita kadang-kadang kita satu perubahan tu kadang memang kita ada challenge kan. Kita ada roadblock dan sebagainya. Itu benda yang biasa. Ikut satu perubahan macam tadi lah buffet tadi kan. Buffet kepada lidah ni kepada buffet tadi macam-macam kan. Macam cocok jari dengan ATM tadi. Sekarang ni dah online banking pula. Online banking pun masih lagi orang nak terima. Ada lagi nak pergi cocok kan. Masih lagi batu sanggup. Tu pula pada masing-masing pilihan lah. Kita ada option lain. Kadang-kadang kita tak boleh ubah semua. Kadang kita tak boleh ambil semua, janganlah tinggal semua. Ambil lah mana-mana sikit-sikit tu. Tapi kita kena ingatlah coach ya, sebab sekarang ni kita melalui trend di mana ibu bapa perlukan sesuatu yang lebih mudah untuk dia. Kan dulu kan sibuk kan, mudah untuk dia dia ada kekangan masa. Kalau dia pergi hotel lah, kadang-kadang dia pergi hotel yang agak eksklusif sikit, ada swimming pool yang eksklusif, betul tak? Dia nak feel sesuatu yang lain. Itu trend ibu bapa sekarang kan. Saya dapat banyak feedback daripada ibu bapa yang moden. Maksudnya ibu bapa yang dah jadi 6, dah 5, dia lebih terbuka sikit. Macam Gen Y, bapak dia tu. Ya, yang lama-lama sikit, yang menengah tu mungkin susah sikit nak komen. Masih lagi nak guna thumbprint dan sebagainya kan. Yes lah, jadi akhir kata saya rasa saya tutup sendiri lah. Saya rasa sendiri. Lambat saya nak tutup kan. Akhir kata saya tak boleh nak move on ni. Terima kasih kepada CMN dan juga kepada Isa, kepada Coach Manor invite saya lah kan. Terima kasih kepada yang berminat. Ini satu permulaan yang dibuat. Dia bukan satu penghabisan. Jadi jangan kata sekarang ni saya dah kat Malaysia. Dulu kat UK. Jadi boleh kopi. Siapa yang nak tahu lebih lanjut boleh join group saya lah kan, atau PM nanti saya beritahu link group kami yang dalam group tu ada beberapa yang agak aktif lah yang boleh share. Okey. So, alhamdulillah tuan-puan, Tuan Azman pun dah tutup, dah bagi kata-kata akhir, dah bagi nasihat. So tuan-puan, jika nak tahu lebih lanjut tentang virtual class mungkin boleh jadi Cikgu Azman boleh sharekan di luar komen tentang page beliau. Dan insya-Allah coach kalau ada apa-apa event akan datang, mungkin coach akan kami akan kongsikanlah di ruang komen. So tuan-puan, insya-Allah kita akan jumpa lagi pada talk show akan datang. Jangan lupa #tutupprofessionalmalaysia #pembelajaran abad ke-21. Insya-Allah kita akan jumpa lagi. Insya-Allah besok pun kita ada jumpa juga kan. Betul kita. Tuan-puan, betul lah. Besok malam tuan-puan bersama dengan Puan Akmal tajwid gaya infografi, insya-Allah kepada yang berkelapangan nanti kami akan kongsikan poster tuan-puan. Insya-Allah kita jumpa lagi. Tanpa minta maaf daripada kami kalau ada gurauan, terkasar bahasa ke apa. Terima kasih. Ada soalan? Rasa itu sahaja tuan-puan. Sehingga bertemu lagi. Itu sahaja daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.